Jemaah yang berbahagia, halaman 488. Halaman 488, di mana sebuah hadis yang panjang Rasulullah SAW bersabda. Hadis ini tentang fadilah solat. Jadi setelah kita tahu fadilah solat ini, mudah-mudahan semakin giat kita solat, semakin semangat kita solat dengan fadilah yang Allah berikan. Di mana Rasulullah SAW bersabda, as-salatu mardatul li rabbi tabaraka wa ta'ala. Ini minggu lalu dibahas nih. Salat itu merupakan keridhaan Allah Subhanahu wa ta'ala. Minggu lalu saya jelaskan, seorang istri dituntut mencari ridho suami, betul. Seorang anak dituntut mencari ridho orang tua. Nah, seorang hamba Allah dituntut mencari ridhonya Allah. Okey. Saya mau tanya sedikit, sekedar mengulangkan kembali. Maaf, saya agak batuk ni. Agak batuk, tahu kenapa tiba-tiba ni. Istri yang disuruh meminta ridho suami, apakah istri itu tak pernah lawan suami ke? Pernah. Apakah istri itu tak pernah mengecewakan suami? Pernah. Ya kan? Pernah tak bantah suami? Pernah. Karena pernahlah dia minta ridho. Betul kan? Kalau ada ridho macam mana? Selesai masalah. Sama. Seorang anak minta ridho orang tua, bukan berarti dia tak pernah salah. Dia pernah salah pada orang tua. Dia pernah kecewakan orang tuanya. Dia pernah sakitkan hati mak bapaknya. Untuk itulah dia perlu minta ridho. Supaya apa? Supaya selesai masalahnya. Sama kan? Kita minta ridho Allah melalui solat. Bukan berarti kita tak pernah salah dengan Allah. So, banyak salah kita. Bukan berarti kita tak pernah bantah perintah Allah. Banyak, selalu kita bantah. Karena itulah kita minta ridho Allah, karena banyak salah. Jadi solat itu salah satu upaya, salah satu jalan kita untuk mendapatkan ridho Allah. Makanya orang dulu kalau solat itu tak lupa itu bercakap, Ilahi anta rabbi wa ridhokal matlubi. Itu kalau orang yang lama-lama faham betul kalimat itu. Sebelum dia takbir, sebelum dia angkat Allahu Akbar, dia akan ucapkan dulu apa? Ilahi, wahai Tuhanku, anta rabbi, engkaulah Allah yang menciptakan aku, waridhokal matlubi, aku hanya menuntut keridhaanmu. Orang nak puji-pujilah. Orang tak puji, tak ada masalah. Aku penting Allah ridha, selesai. Itu satu pertama. Jadi solat itulah salah satu sarana atau salah satu alat untuk kita mendapatkan ridha Allah. Bayangkan kalau orangnya tak solat, apa senjata dia nak mendapat ridha Allah? Tak ada. Oh, dia banyak zakat. Zakat tu kalau dia tak solat, takkan dapat ridha Allah. Yakin nanti kata. Oh, dia haji tiap tahun, Ustaz. Jangankan tiap tahun, tiap bulan pun kau haji. Anda kata tiap bulan pun pergi Mekah, tapi tidak salat, tak dapat ridha Allah. Karena kunci ridha itu ada pada salat. As-salatul mardatu li rabbi tabaraka wa ta'ala. Yang kedua apa? Wa hubbul malaikati. Salat itu apa? Kecintaan malaikat kepada kita. Senang malaikat pada kita. Sebaliknya kalau kita banyak maksiat, malaikat pun kadang membebel dengan kita. Yang kiri kanan ni ada kan? Kita tengok hari-hari mengumpat, dia risau. Sis, bebel terus ini, apalah. Kalau kita sembahyang, dia tengoknya kita solat, zikir, suka dia. Malam ada yang tanya saya, dia tanya, Ustaz, ni tanya-tanya tak betul lah. Biasalah orang tua-tua ni kadang-kadang dah tak sembahyang, banyak cerita. Sembah yang mana? Apalah. Sembah yang. Apa yang? Kalau
Orang macam mana jelaskan? Sembah, siapa sembah? Yang mana sembah? Saya bilang orang ni tak mengerti ke bahasa asli dia. Saya jelaskan, lain kali bercakap gitu, jelas. Kalau tak faham, kau datang mengaji kat Darussalam. Tidak, sembah yang mana? Pandai-pandai dia buat karang. Karang geram juga tu. Ada yang ada gitu banyak tu. Dekat Olen sana. Ada kedai kopi kat Anur tu, tepi tu. Banyak kali tu. Saya kalau saya tu dah pening. Lepas tu kat Jurong satu ada Jurong. Ada kan? Grup orang tua sembahyang tak ada tu. Tapi cerita bukan main. Ma'rifatullah aja. Makrifat last minute merempat dia. Tanya, apa sembah? Sembah yang mana? Ini saya jelaskan. Dia dua kata tau. Sembah yang. Bukan yang itu asli katanya. Yang itu dalam bahasa Sanskrit. Dulu kan Indonesia dijajah Portugis Belanda. Banyak bahasa diambil bahasa Sanskrit. Cikgu mungkin faham itu. Yang itu dalam bahasa Sanskrit adalah yang gaib. Itu. Makanya di Bali ada tu Sang Widi Wehang. Kan ada tu. Yang Sang Widi Yang itu ada tu kan, masih ada. Jadi yang itu maknanya yang wajib ada tapi tak nampak lah. Jadi sembah yang. Jadi menyembah yang tak nampak tapi ada. Gitulah artinya. Bukan yang mana. Nak kena lempang. Pagi-pagi buat perangai. Roti prata tak masuk. Kadang geram. Pagi-pagi itu cerita dia. Sembah yang mana. Tidak begitu. Aslinya pun begitu. Sembah yang. Itu sebenarnya aslinya. Jadi yang disembah siapa? Ya yang. Siapa yang? Yang wujud tapi tak nampak. Itulah bahasa dia. Bukan yang mana. Yang mana lagi banyak punya yang mana. Kadang-kadang itulah. Tak selesai dia mengaji itu. Ada yang ada gitu. Jadi kalau kita solat, itu sangat menyenangkan malaikat itu. Wa sunnatul anbiya, dan itu adalah perbuatan para nabi. Nabi suka. Wa nurul ma'rifah. Ini dia. Ini orang ngaji ma'rifat. Wa nurul ma'rifah, cahaya ma'rifat. Jadi kadang-kadang ada pun nak senyum, ada juga takut dia marah. Ngaji tinggi-tinggi tapi tak sembahyang. Dia cakap apa? Ini sembahyang syariat. Kita dah sampai hakikat. Itu saya pernah jumpa orang macam ini. Panjang pula umur dia. Betul, saya kadang-kadang jumpa orang macam ni, ketawa dia juga. Saya pernah jumpa. Sembahyang itu, solat itu syariat, bib. Kita dah sampai zuk hakikat. Saya tanya dia. Boleh tanya cik? Boleh? Sila cik. Cik punya Nabi siapa? Sama lah cik. Mana sama, tak sama lah. Sama. Siapa Nabinya? Nabi Muhammad lah. Okey. Nabi Muhammad tu solat tak? Saya tanya dia. Dia solat. Yang kau tak solat, Nabi mana kau ikut? Kau cakap kau ikut Nabi Muhammad. Dan Nabi Muhammad tu solat apa? Engkau tak solat, berarti kau melawan tokek. Dia tengok kawan dia. Dia mudah marah orangnya. Kalau dah salah, kalah mengamuk, ada je salah. Kalau Nabi Muhammad tu pun solat. Dia cakap apa? Yalah, dia kena ajar umat secara syariat. Awak cik. Dah lah, tak nak solat, bilang tak solat. Jangan cerita lagi. Jadi, membuktikan orang tu ada cahaya makrifat. Makrifat tu apa? Arif, bijaksana. Waslul iman. Dan solat itu perwujudan iman, bukti iman. Saya selalu mengatakan begini, supaya kita faham lah. Simple aja. Lampu ni boleh hidup, kenapa? Karena ada current. Mikrofon boleh hidup, kenapa? Karena ada current. Current tu nampak tak? Tak nampak. Dari mana tahu ada current? Ini hidup ni.
Pasti ada current. Sebab kalau tak ada current tak mungkin hidup. Kecuali lampunya rosak atau mikrofonnya rosak, itu lain cerita. Di antara dua tu, kalau mikrofon ni tak hidup, lampu tak hidup, mungkin satu, current tidak ada, atau mungkin lampunya rosak. Sama lah. Nak buktikan iman tu ada atau tidak, solat tu lah. Sebab iman tu tak nampak, buktinya solat. Current tak nampak, buktinya hidup ada. Ada lampu hidup, itu bukti lah. Dia mengaku beriman tapi tak solat, mungkin pertama orangnya rosak. Betul, orangnya rosak tu, akalnya lah. Atau yang kedua, imannya barangkali tak ada. Kan disindir dalam Quran. Dalam Quran tu kan, perhatikan dalam surat Al-Baqarah ayat nomor 8. Sindiran tajam dari Allah. A'udzubillahi minasyaitonirrajim. Wa minan nasi man yaqulu amanna billahi wa bil yaumil akhir wa ma hum bimu'minin. Itu Quran. Berapa banyak, kata Allah, orang bercakap lantang betul, aku beriman pada Allah, aku beriman pada akhirat, tapi tak solat, tapi tak mengaji. Kata Allah apa? Wa ma hum bimu'minin. Sebenarnya dia tak beriman, cakap aja. Apa istilahnya? Iman NATO. Orang Jawa cakap iman NATO, no accent, talking only. Itu dia. Itu bahasa Jawanya tu. Iman NATO, no accent, talking only. Itu Jawa ni. Ya kan? Sesekali kena cakap Jawa juga. Wa ijabatud doa. Ini lagi satu. Kita sangat memerlukan sering berdoa pada Allah, minta sama Allah. Tapi kalau tak solat, tak kabul. Oh, tak juga lah Ustaz, aku tengok dia. Ni kadang ada yang bantah tu. Tengok dia tu kaya Ustaz. Berarti Allah kabulkanlah doa dia. Tolong bedakan mana keperluan, mana yang dianggap apa istilah satu, keperluan dengan keinginan. Itu maksud saya. Doa ni kan keinginan, betul tak? Kalau soal kaya, rezeki, itu keperluan. Kau sembahyang ke tak sembahyang, Allah dah kasih, tenanglah. Itu janji Allah, itu tanggungjawab. Anak kita jahat, kita jahat, kena kasih makan. Bukan anak baik kasih makan, anak jahat tak makan. Tak ada gitulah. Kau jahat tak makan, kau baik tak makan, mana boleh gitu. Jahat kata jahat, anak kasih makan, tanggungjawab kan? Gitulah. Dia tak ada hubungannya dengan solat tak solat. Dia tak solat Ustaz, tapi tengok kereta dia besar Ustaz, rumah dia pun dah kondo Ustaz. Habis apa lagi? Gaji dia besar Ustaz. Itu memang itulah dia kewajipan. Tak ada hubungan dengan doanya itu, bukan. Itu dipahami. Jangankan orang Islam tak sembahyang, yang kafir pun kaya banyak apa? Memang tak solat lah dia, ya kan? Tengok dia punya harta banyak apa? Bukan berarti dikabulkan doanya, bukan. Memang dia, semakin orang itu jauh dari Allah, kadang-kadang rezekinya banyak pula. Kenapa? Semakin mudah masuk neraka, itu maksudnya. Semakin mudah masuk neraka. Jadi kalau ingin doa kita dikabulkan Allah, solat. Nah, problemnya apa sekarang? Ini problem lagi. Orang meninggal kawan yang meninggal ni pula tak solat. Ini kan inilah susah kita. Yang meninggal ni tak solat, yang datang semua geng teto ni, tak solat semua. Macam mana tu? Tak pening kepala malaikat nak catat. Mana kena betul cakap ni. Nama ada, address tak jelas. Ya kan? Itu masalah ni. Ya Allah, ampunkanlah dia ya Allah, lapangkan kuburnya ya Allah. Dia aja tak sibuk minta ampun. Orang ni tak sibuk minta ampun. Dia pun tak sibuk minta lapang kubur. Yang kita kepoh kenapa? Ini kan bahasa kasar saya pakai itu. Jadi kalau kita ingin didoakan orang nanti meninggal, solat, tak ada jalan lain. Kadang-kadang kita ingin didoakan orang selepas solat.
ingin orang meninggal dunia didoakan selepas solat. Tapi orangnya harus solat. Kalau tak solat macam mana pula? Itu memang problem itu. Sekali lagi saya katakan, bagi orang yang ingin didoakan dirinya, dia kena solat lah. Ini yang datang tak solat, yang didoakan pun tak solat. Ya kan? Sama dengan sebuah kisah cerita anak. Bapak dia memang samsing. Samsing habis bapak dia. Meninggal. Yang datang adalah semua geng samsing yang datang. Jadi ramai. Di Singapura pun gitu juga saya tengok. Kalau orang meninggal kereta penuh. Yang mengantar penuh. Tapi giliran solat satu sap je. Takkan lelaki-lelaki datang bulan. Heran kan? Padahal selalu saya katakan, ini peluang. Apa kata Nabi? Siapa yang menyolatkan jenazah lalu ikut mengantar ke kubur, maka Allah kasih 2 kirat. Dia solat lalu ikut ke kubur, 2 kirat. Dia solat saja tak pergi kubur, 1 kirat. Sahabat tanya, 1 kirat berapa ya Rasulullah? Sebesar gunung Uhud. Itu pahala dia. Besar. Jadi kalau ada solat jenazah, ambil peluang itu. Itu kan peluang Allah kasih. Semua tepi. Bang, yang tak bersih ya? Tak bersih. Apa yang tak bersih? Bukan susah solat jenazah ni, susah ke? Tak. Tak ada rukuk, tak ada sujud pun. Allahu Akbar, lipat tangan baca Fatihah. Allahu Akbar, baca selawat. Allahumma salli ala Muhammad, dah. Allahu Akbar, Allahumma ighfir lahu. Dah, itu yang senang-senang aja lah. Tak tahu juga diam je kau. Dah selesai. Ya kan, orang Assalamualaikum, kau Assalamualaikum. Tak mau ambil kesempatan. Ada satu orang yang anak dia sendiri tu. Kau apa nak jadi ni? Bapak kau dah meninggal. Orang lain saya ikut solat, kau tak ikut solat. Dia kena malu. Dia tak pernah solat, jenazah tak tahu. Tengah pula, Allahu Akbar. Sekali imam baca takbir kedua, Allahu Akbar, dia rukuk seorang. Itu dia, kalau tak tahu, buat dia je seorang rukuk. Imam baca Allahu Akbar, dia iktidal. Keempat, Allahu Akbar, dia sujud. Tak bangun-bangun. Imam Assalamualaikum, dia pun terkejut. Bila nak bangun? Orang bagi tahu dia. Itulah, lain kali belajar. Biar tahu solat jenazah. Dia selama jawab, kau lain. Dia udah salah. Orang Jawa cakap apa? Gue salah, ngeyel lah, itulah dia. Itu orang Jawa cakap itu. Sudah salah, ngeyel. Sudah salah, tengking kata Melayu tu dia. Kau lain. Ni aku punya bapa tau. Dengan kau tak ada kena mengena dengan aku ni. Kalau kau tak rukuk, tak sujud, tak masalah. Aku kena minta sampai sujud tau. Pasal aku anak dia. Astagfirullah. Ni semua kaki kelentung. Aku sebab itulah dia. Itu kan. Itu sama dengan orang pergi haji, samsing pergi haji. Dia pergi tanya dekat orang kutip batu, kan kecil-kecil. Dia makro kalau besar kan. Dia pun tanya. Betul orang Medan. Orang Medan, orang Batak cakap agak kasar. Untuk apa batu itu? Untuk apa itu? Kecil-kecil kali kan. Ya, ini melempar jumrah. Itu kan lempar setan kan? Ya. Mana sakit setan kalau batu kecil itu? Katanya. Dia cari sebesar-besar ini. Kalau ini cocok ini katanya. Orang bawa plastik kecil, dia bawa bungkusan besar-besar. Bawa karung dia. Kali sampai kat Jamarat, bukan semangat betul dia. Orang baling gini, dia betul-betul. Wow, setan. Batu dia berpusing-pusing di atas. Balik lagi dengan dia. Batu dia balik sendiri. Batu orang masuk, batu dia je balik. Kalau dia tangkap, buka ada tulisan besar-besar. Sama-sama setan, jangan membaling dia. Setan komplain. Sama-sama setan. Yang batang pun setan, perangai setan. Jangan membaling itu. Okey. Wa ijabatu doa.
doa dijabah. Jadi kalau kita ingin doa kita dijabah oleh Allah, ingin dikabulkan oleh Allah, solat itu aja. Apa lagi? Wa qabulul a'mal. Aduh, ya Allah. Ini syarat diterimanya amal. Jadi solat ini memang penting. Apa? Doa. Syarat dikabulkan doa, solat. Syarat diterimanya apa? Amal, solat. Sebanyak apapun amal kita, kalau tak solat, Allah tak terima. Dalam hadis dikatakan apa? Awal yuhasabu abdun yawmal qiyamah salat. Iza saluhat sayru amalu. Wa iza fasadat sayru amalu. Yang pertama Allah tanya nanti di akhirat solat. Yang pertama. Kalau solatnya diterima, yang lain diterima. Kalau solatnya ditolak, ya yang lain ditolak. Itu. Jadi solat ini syarat dikabulkannya amal. Sayang kan? Kita sedekah setiap minggu, anak yatim, tapi tak solat, macam mana? Kita buat apa? Bantu masjid, tapi tak solat. Bukan tak terima, diterima. Masalahnya tak solat. Bukan tak ada pahala, ada pahala. Masalahnya dia tak solat, nak letak mana pahala dia? Jadi rugi kalau tak solat. Rugi betul dia. Akhirnya apa terjadi? Simpanlah sampai dia solat. Kata ulama sampai dia solat nanti. Jadi rugi kalau dia tak solat. Banyak amal dia, puasa Ramadan tahan berlapar-lapar tapi tak solat, macam mana? Sayang kan? Penat dia. Tak boleh. Wa barakatun fir rizqi, dan menjadi berkah rezeki itu. Saya ingin katakan apa? Kalau orang tak solat, sebanyak apapun rezekinya, hilang berkah. Hilang berkah. Berkah itu apa ya? Saya ingin katakan dalam bahasa Melayu itu berkah itu yang mudah lah. Berkah itu tergantung manfaat nanti. Uang. Kemana manfaatnya? Jadi gini. Saya ada duit. Berkah tak duit saya? Tengok kemana saya belanjakan. Itu tahu berkah. Kalau saya belanjakan untuk masjid, sedekah, kasih isteri, belanja, ini suami-suami mengasih duit isteri itu dalam hadis dikatakan lebih dicintai Nabi daripada puasa sunat ribuan tahun. Jadi kalau isteri minta duit, ulur cepat biar dia happy sikit. Dan ini betul, bukan main cakap. Ada hadisnya tu. Ini apa? Iyalah, kita isteri minta duit macam suaminya. Rezeki suami isteri lah. Iyalah, pasti. Jadi kalau suami-suami tak boleh kedekut. Betul. Kalau ada suami kedekut dengan isterinya, terutama soal duit, berarti dia suruh ngaji ya. Suruh dia belajar agama. Cari bab sedekah yang paling utama di mana? Last sedekah memberi makan keluarga, baru nanti terakhir orang tua tu. Tapi nombor 2 ni lah paling ujung tu. Setelah ini buat ini terakhir tu lah memberi makan anak isteri, memenuhi keperluan isteri, ya kan? Itu sedekah paling besar tu. Ini isteri nak lawa, beli bedak tak kasih duitnya mana? Apa? Ya kan? Kadang-kadang lucu saya rasa. Apa bahasa Jawanya? Funny. Ya kan? Nengok perempuan lain, oh lawa perempuan tu. Nengok orang perempuan lain, lawa. Orang tu lawa, ada duit. Dia gosok hari-hari. Kau gisal bini kau dengan apa? Kau dengan daun pisang aja lah. Ulur lah. Nah, itu tadi. Abu-abu. Betul, rezeki suami, rezeki isteri ada pada suami, betul itu. Makanya suami wajib memberi nafkah. Walaupun isteri dapat duit banyak, isteri itu ada duit, dia boleh kerja, dia tetap tidak berhak, tidak wajib memberikan nafkah. Terus diingat tu. Kadang suami kata, oh gaji besar apa? Kau lah, mana boleh. Dia tolong lain cerita ya, kasih tolong itu lain cerita.
Tapi kewajipan tetap pada suami. Ya kan? Supaya rezeki itu berkah. Ya kan? Ini kita boleh belanja orang. Saya pernah cerita Masjid Laina semalam. Ada kepatut, mak dia minta duit $100, dia tak kasih. Bulan lalu dah kasih 50. Bulan lalu 50, sekarang dia ungkit balik. Minggu depan dia beli kucing Anggora, tahu berapa? Dia boleh beli kucing Anggora 2,000 harga dia. Mak minta $100 tak kasih. Kucing Anggora. Dia boleh beli kucing Anggora tu bukan murah-murah tu. Yang tebal bulu tu kan. 2,000 harga dia. Apa kata mak dia? Kalau boleh lah aku. Kalau aku mati besok, boleh hidup balik. Aku nak minta jadikan kucing Anggora lah kan. Sampai begitulah cakap dia. Supaya anak aku boleh dekat dengan aku, bayar aku kata. Sampai begitu cakap orang tua tu. Bayangkan, andai kata aku boleh hidup balik lah katanya. Aku nak minta sama Allah jangan jadikan aku orang lah. Jadikan aku kucing Anggora lagi bagus. Ya kan? Jadi anak aku boleh tengok aku, boleh peluk aku. Oh, bukan main mandikan kucing Anggora tu. Mandikan, di video pula tu. Kirim pula dengan mamak dia. Aku ajar ya. Ni mak baru beli kucing Anggora. Bahagia dapat kucing Anggora. Dapat kucing Anggora bahagia. Mak dia minta 100, cakap tak ada duit. Tengok. Melewat. Aduhai. Itu rezeki berkah. Tak berkah tu. Dia berkah ni, rezeki ni mudah mengeluarkan di tempat-tempat yang Allah ridha. Itu berkah lah. Tanda berkah. Sama. Rumah tangga berkah apa? Mudah sebuah perbuatan baik di situ dapat. Itu berkah lah tu. Tapi kalau di rumah tu maghrib masih karaoke terus, ya kan? Tak ada. Orang solat, dia 7 pula nak menyanyi. Tak. Ya. Warahatun lil abdan. Dan itu rehatnya badan lah. Solat tu badan rehat, rehat badan dia. Ya. Wasilahul alal a'da'i. Dan perisai terhadap musuh. Solat tu perisai terhadap musuh. Wa karahiyatul syaitan. Dan apa dipanggil apa ni? Kebencian bagi syaitan. Jujur saya katakan, syaitan tu paling benci tengok orang solat. Betul? Paling benci dia. Kalau kita makan, pakai bismillah, dia kalang kabut. Kalau kita keluar rumah, baca Bismillahirrahmanirrahim. Keluar rumah tu baca Bismillahirrahmanirrahim. Wa la hawla wa la quwwata illa billahil aliyil azim. Dia cakap dengan kawan dia. Tak ada can. Langsung cakap kawan dia. Tak ada can. Dia dah minta tolong, apa nak buat? Pergi setan tu. Tapi kalau kita keluar rumah tak baca bismillah tawakal tu, setan mulalah merdeka situ. Makanya keluar rumah jangan lupa bismillah tawakal tu. Allah wala haula wala quwwata illa billahil azim. Dia kalau kita solat paling benci betul dia. Dimasukkannya lah was-was itu. Kedua kalau kita baca bismillah selalu, wah itu dia marah. Makanya Nabi kata apa? Orang yang makan tak pakai bismillah, setan ikut makan. Begitu. Tapi kalau dia makan pakai bismillah, setan tak boleh makan. Ada kawan saya degil, ustaz juga lah, degil dia. Dia makan kerupuk, dia tak pakai bismillah, makan kerupuk. Tak pakai bismillah tau. Artinya setan ikut makan lah. Habis kerupuk makan setan. Setan makan kerupuk. Sekali minum air, dia pakai bismillah. Bismillahirrahmanirrahim. Tanya, tadi kau makan kerupuk tak pakai bismillah? Aku tahulah, kata. Aku tak pakai bismillah makan kerupuk, syaitan ikut makan. Sekarang aku minum air pakai bismillah, syaitan tercekik, mampus. Mampus syaitan tercekik. Baru dia tahu. Semua kelentung. Habislah syaitan tercekik-cekik tu.
wa syafi'un baina sahibiha, dan memberi syafaat antara orang-orang yang mengerjakannya dengan malaikat maut. Dan solat itu pelita dalam kubur. Kubur itu gelap. Kubur itu gelap. Untuk menerangnya apa? Solat. Salah satu alat penerang kubur. Dia lampu. Wasijah wasirajum bil qabri. Wa firasun tahtal jambih. Ini dia. Kawan setia. Pelita dalam kubur, perbenani di bawah pinggangnya. Ini yang penting sekali. Wa jawabum mungkar ma'a mungkar wa nakir. Solat itu apa? Sebagai jawapan nungkar, soalan nungkar dan nakir. Kita nak jawab macam mana? Jangankan cakap Arab, cakap Melayu pun tak boleh. Dia soal, kita cakap Arab, ma rabbuka, man nabiyuka. Tak terpinga-pinga kita. Aku tak faham lah apa kau cakap. Tapi kena jawab. Nah, jawapannya dalam bersolat. Makanya orang yang solat dia boleh jawab. Kenapa? Kerana yang jawab solat, bukan kita. Jawabul mungkar wa nakir. Jawabun ma'a mungkar wa nakir. Dia sebagai jawapan. Datang nanti malaikat tanya, ma rabbuka, siapa Tuhanmu? Solatnya datang. Takbir. Radiyallah. Rabbi Allah, bukan Rabbi. Rabbi Allah. Tuhanku Allah. Dari mana dia sebut Rabbi Allah, Tuhanku Allah? Kerana dia wajib takbir satu hari 5 kali. Takbirnya datang. Man imamuka, siapa Nabi, siapa imammu? Dia wajib baca suratul Fatihah, Ummul Quran. Dia jawab, Al-Quran imami. Man nabiuka, siapa nabimu? Dia wajib bersalawat. Terjawab semua. Kalau dia solat. Nah, kalau tak solat, tak boleh cakap lah. Jadi dalam hadis dikatakan apa? Dalam hadis lah, 7 langkah orang pulang, maka datanglah 2 malaikat menyoal. Kan gitu. Tapi awak percaya atau tidak? Wallahu alam. Ni yang cakap pun ulama, tapi saya tak percayalah. TV Indonesia tu ni. Saya tak tahu TV apa, tapi TV lah cakap. Gus Dur, tahu Gus Dur kan? Dengar nama Gus Dur, Presiden Indonesia. Sampai sekarang malaikat maut belum bukan angkat belum soal. Sampai sekarang belum soal. Itu kelebihan dia. Jemaah nak tahu kenapa? Pasal hadis tadi lah. Kena 7 langkah orang pulang, kan? Datang malaikat. Orang tak balik-balik di kubur dia. Kubur dia kat pesantren. Hari-hari ada orang disuruh gitu. Malaikat nak soal, ada orang lagi gitu. Baru nak, Allah, bila balik lagi sampai sekarang. Tu cakap bukan saya tu, TV tadi. Dalam hati saya karut lah ni. Ada TV tadi. Gus Dur sampai sekarang belum disoal. Kenapa? Kerana belum ada kuburannya belum ada yang kosong. Ada aja orang terus. Tak macam-macam Indonesia tu. Ya kan, macam-macam. Pandai sangat, bodoh tak boleh diikut. Begitu. Dan kawan setia dalam kuburnya. Dalam kubur, saya katakan, banyak hadis dia. Saya pernah baca riwayat, setelah dijawab semua soalan nungkar nangkir kerana dia solat, maka akan muncul satu laki-laki tampan. Wangi, tampan lagi. Kita pun terkejut. Kita tanya, man anta? Kau siapa? Ana amal saleh. Aku adalah amal saleh. Jadi kita ada kawan. Di kubur ada kawan apa? Gini senang cerita. Kalaulah pengantin baru, kita pernah jadi pengantin baru kan. Orang pengantin baru, malam pertama tu terasa cepat ke lambat? Cepat. Pagi dah tidur dah dah pagi je kan. Tak terasa pagi dah pengantin baru. Cuba tanya orang banduan, hari pertama dalam penjara macam mana? Sama-sama 12 jam.
Pengantin baru 12 jam, orang banduan 12 jam. Tanya jawab. Tanya. Macam mana malam pertama engkau? Pengantin baru juga apa? Tak sadar dah pagi apa? Tak sadar dah pagi tu dia. Dia tanya banduan, macam mana malam pertama kau di penjara? Macam setahun lah. Tengok. Padahal sama-sama 12 jam kan? Sama. Kalau kita nanti yang solat, di kubur tak lama. Tak terasa apa? Betul Rahmat? Dakwah Ahmad dia. Tapi kalau yang diazab, itu yang siksa betul dia. Menunggu kiamat tu lama betul dia. Kalau kita insya-Allah lah. Kenapa? Bayangkan kubur tu lapang. Lapang. Dalam hadis katakan apa? Sejauh mata memandang, kan itu. Lalu itu nampak pula bidadari memanggil-manggil. Ya kan, I with you until you come. Macam. Lawa pula bidadari itu. Wish. Dia minum. Bidadari itu minum, airnya nampak. Orang rumah saya minum nampak juga air dia, air leo je. Ya. Ini hari dia masuk, datang hari ini. Dia tengok saya sakit batuk-batuk semalam, masuklah aku, dia masuklah. Dan dalam kubur merupakan naungan di atasnya, mahkota pada kepalanya, pakaian antara dia dengan neraka. Dan salat itu hujah bagi orang-orang yang beriman di hadapan Allah semesta alam. Ya. Dan kunci surga dan doa sesungguhnya utama-tama amal ibadat perbuatan adalah salat tepat pada waktunya. Allahu Akbar. Jemaah berbahagia. Jadi pentingnya salat itu apa? Selain jawapan bagi Munkar dan Nakir, dia teman kita dalam kubur dan dia syarat diterimanya doa, dikabulkannya doa, dan syarat diterimanya amal. Jadi rasanya kalau ada lah orang tak solat, memang tak tahulah apa, bingai ke apa nama itu. Apa nak cakap lagi? Ya kan? Banyak betul keuntungannya. Apa? Pertama, amal kita diterima. Kenapa? Syaratnya solat. Allah kabulkan doa. Apa lagi? Kalau kita meninggal, insya-Allah husnul khatimah. Apa lagi? Dalam kubur soalan ini boleh jawab. Kubur jadi lapang. Takkan tak nak. Ya kan? Jadi rugilah kalau tak solat. Diriwayatkan dari Hasan Al-Basri bahawa Rasulullah bersabda, awwalu ma yuhasabu bihil abdu yawmal qiyamah as-salah. Ini sama kita bahas tadi. Fa in kana qad atammaha hawwana alaihi al-hisab. Wa in kana qad taqasa minha shay'an qala Allah Ta'ala lil malaikatihi hal li'abdi min tatawu'in fa atamma al-faridah min at-tatawwu wa in tamma jara jami'ul a'mali ala hisab dzalik. Yang pertama kali diperhitungkan di atas diri seorang nanti pada hari kiamat adalah solat. Sama tadi. Apabila solatnya sempurna, maka Allah memudahkan perhitungan amalnya. Dan apabila ia mempunyai sedikit kekurangan, maka Allah telah berfirman kepada malaikat, apakah hambaku ini mempunyai salat sunnah? Jika ada, maka sempurnakanlah salat fardu itu dengan salat sunnah. Apabila ia telah sempurna, maka amal-amal perbuatan yang lain lewat dari hisabnya. Inilah salah satu keuntungan solat sunnah. Saya jelaskan dulu. Jadi kalau dia solat, kadang-kadang biasalah, lupa, tak gusuk, itu biasa. Kata Allah, cek semua. Dah cek. Ada kekurangan, kau cek solat sunnahnya ada tak? Ada. Campur kan, supaya dia sempurna. Jadi solat sunnah itu gunanya untuk membantu solat fardu. Kata apa? Syafaatnya lah, untuk menampal-nampal kalau ada yang salah, tampal sikit, itu guna solat sunnah. Jangan heran
Orang sholat sunat selalunya pindah. Jadi jangan heran. Kadang-kadang kita tengok, kita ini mudah nuduh orang. Tadi sholat sunat sini, betul pindah lagi. Sholat sunat pindah lagi. Kita bercakap, apa gatal ke badan dia? Tak tempat, bukan. Kenapa dia? Kenapa dia berpindah-pindah? Karena, minta maaf, setiap tempat sujud itu menjadi saksi di akhirat. Jadi semakin banyak tempat sujud dia, semakin banyak saksinya di akhirat. Itu makanya dia berpindah-pindah sholat. Baik, saya kira itu saja, insya Allah bermanfaat, yang benar dari Allah.